Layari laman web www.mysi.inomap.my. Klik pada daftar dan masukkan nama penuh, jenis dan nombor identiti, nombor telefon, alamat, email dan masukkan kata laluan dan pengesahan kata laluan. Klik daftar akaun. Pautan pengesahan email akan dihantar ke alamat email yang telah didaftarkan. Klik pada pautan untuk pengesahan alamat email anda. Lawati semula laman web MySI dan klik pada daftar masuk. Masukkan alamat email dan kata laluan yang telah didaftarkan. Kemudian, klik pada daftar masuk. Seterusnya, klik pada permohonan saya di bahagian atas sebelah kiri. Klik pada permohonan baru. Seterusnya, isikan butiran-butiran maklumat mengenai projek inovasi anda. Setelah selesai, klik pada simpan dan teruskan. Klik pada collaborator untuk menambah organisasi. Klik pada simbol tambah collaborator. Masukkan organisasi, nama, jenis identiti, nombor identiti, email dan nombor telefon. Klik butang simpan. Ulang langkah yang sama untuk pengisian maklumat bagi kumpulan sasar, ahli pasukan, milestone, kos komponen, memuat naik gambar dan memuat naik dokumen. Setelah selesai, klik simpan dan hantar borang permohonan. Pastikan borang permohonan anda telah dilengkapkan terlebih dahulu sebelum anda menghantarnya.